sekarang kita nama FF. Lagi tengah ada FF tengah tu. Ya. Saya tak boleh lah. Takut. Tapi kita kena main hero pas. Sekarang kita main hero pula. Apa tegang? Ball. Jadi tahu lah. Ini tak fun ni. Saya kenapa Messi? Messi. Ya, semati ya. Eh, tengok. Mas balik lah, masalah telah lah. Telefon berjalan lebih lancar. Lakilah saya tak suka kalau benda ini. Yang kebukan je lah. Kita ni lah. Aku dah. Tapi banyak kerja. Thank you.
soit essaye une toi d'étina. C'est comme Messi. Un peu comme Messi. Começar a estar em tudo.